Hai korang, assalamualaikum. So hari ni kan saya nak tunjuk kat korang kedai yang sangat sedap, iaitu AJ Bakar House. Korang boleh je wis Taman Bersatu, Kulim Kedah, dekat lorong Cengkareng Kuning. Okay, so first kali ialah mushroom soup. Yang ni pula air yang jus-jus punya. Memang sedap pula mushroom soup tu. Tengok pun masih sedap kan? Yes, memang sedap. Yang ni pun sedap juga. Yang ni pun sedap juga. Watermelon ni pun sedap juga. Kata senang cerita, semualah sedap. Air dua ni pun sedap. Okey, dekat atas ada tandas dengan surau. So, mudahlah kalau korang nak solat ataupun nak emergency tu kan. Memang cantik korang. Wangi pula tu. And bersih. Okey, atas pun boleh makan juga. Okey, kat luar dia pun boleh makan juga. Yang ni, grilled lamb shoulder chop. Memang wajib order korang. Yang ni menu favourite. Ya Allah, sedap sangat-sangat. Ya Allah, tak tahu nak cakap macam mana. Yang ni spaghetti udang pedas-pedas. Dia pedas lah juga. Yang ni carbonara spaghetti sausage. Yang ni pula green leg with creamy black pepper spaghetti. Yang ni grill batang pinang steak. Yang ni spicy alba chicken. Nampak macam sedap kan? Berkali-kali masuk mulut. Memang sedap korang spaghetti dia. Spaghetti yang rasa paling suka, udang pedas-pedas tadi tu. Yang ni pun sedap juga. Ni pun sangat sedap. Fresh ni pun sedap. Yang ni stick dia. Sedap juga. Yang ni smoked BBQ beef. Yang ni pan fried butter tilapia with creamy chili oil. Sedap juga, ala-ala je pun macam tu. Yang ni caramel macchiato hot punya. Sedap korang. Leslie nak ucap terima kasih. Bye-bye.